Okey, so belajar uh, sila buatkan buku nota. Okey, berkaitan antara nisbah, kadar dan kadaran dengan peratusan, pecahan dan perpuluhan. Salinkan satu nota ini untuk mengguna, dengan menggunakan tajuk ini. Okey. Dan seterusnya, seterusnya tak ada uh, kurayan. Dia akan terus masuk dalam contoh sahaja. Okey. Salin tajuk untuk buku nota, sambung sahaja. Sambung sahaja buku nota. Ini semua masih dalam bab empat ya. Okey, so apakah hubungan antara peratusan dan nisbah? Peratusan ialah pecahan dengan penyebut seratus. Jadi pelajar saya nak, uh, pelajar masih ingat bahawa peratusan yang kita pernah belajar di sekolah rendah, contohnya ini kita baca 5%. Okey ataupun 40%. So semua ini kalau kita tulis dalam bentuk pecahan adalah seperti begini. Okey 5 per 100 ataupun 40 per 100. Okey. Jadi jangan lupa untuk nisbah kita juga boleh tulis dalam pecahan kadar kadar pun boleh tulis dalam pecahan. Jadi dia seperti kita kata saudara yang dekatlah dengan bab ini, peratusan ini. Okey, pecahan dan perpuluhan. So, peratusan ini peratusan. Ini kita boleh tulis dalam bentuk pecahan. Okey, tengok uh, ayat tajuk dia peratusan, pecahan dan perpuluhan. Jadi macam mana kalau kita nak tulis dalam bentuk perpuluhan? Okey. Kalau nak tulis dalam perpuluhan guna contoh yang sama, dia adalah 0.05 ataupun 0.40. Okey, ingat lagi tak? Okey, apabila kita ada 100, kita gerakkan titik perpuluhan berapa gerakan itu akan adalah berdasarkan uh, kosong yang kita dapat tu. Okey. Jadi ini adalah satu uh, pengingatan untuk permulaan bab uh, tajuk ini. Okay, next. Aktiviti penorakaan tiga ini adalah penting lah. Okay, so sekarang kita akan menentukan hubungan antara peratusan dengan nisbah. Salin dan lengkapkan jadual tersebut. Jadi ini tak perlu salin. Ini saya cikgu akan jelaskan dengan lisan. Tolong beri perhatian yang sepenuhnya. Okay, yang pertama apa yang dia nak? Nisbah bilangan sisi empat sama yang berlorek kepada bilangan segi empat yang tidak berlorek. Okay, kalau A dan B banyak benda yang saya nak kira. So saya hanya akan minta pelajar buat untuk C sahaja. Okay. So nisbah bilangan sisi empat yang sama berlorek. Satu berlorek. Okay. Dan kepada yang tidak berlorek. So berlorek kepada tidak berlorek. Apa jawapan untuk nisbah C ini? Okay. Kalau tengok sini yang berlorek. Yang warna purple adalah 12. Eh bukan. 15. Satu, dua, tiga, empat, lima kan? Okey, lima belas kepada lima. Okey, lima belas kepada lima kalau untuk yang ini. Seterusnya, peratusan segi empat yang berlorek ialah berapa? So, kalau saya nak cari peratusan, macam mana nak cari peratusan untuknya? Saya boleh buat pengiraan peratusan yang biasa. Contohnya, lima belas per dua puluh. Mana datang 20 ini? 20 adalah jumlah segi empat yang ada dekat sini. Maksudnya satu C ini ialah 20. 15 ialah yang berlorik. So antara 15 per 20 darab dengan 100 peratus. So saya akan dapat jawapan saya bahawa jawapan saya ialah 75%. Okay, 75% adalah yang berlorik. Okey, so maka berapa yang tidak berlorek itu pun senang. Saya boleh terus ambil sahaja 100%. Tu. Okey, seolah dengan 75% yang baru tadi saya kira, jadi jawapan adalah 25%. So dekat sini saya boleh tahu hubungan antara peratusan dan nisbah. Kalau boleh tengok peratusan dan nisbah ini, 75%. Okey, kalau saya tulis dalam bentuk nisbah ya. Okey, kepada 25%, mereka adalah sama dengan 15 kepada 5. Okey, mereka adalah sama dengan 15 kepada 5. So maksudnya kalau saya tulis dalam peratusan ataupun dalam nisbah, mereka sebenarnya adalah mempunyai kategori yang sama. Mereka adalah dari kita kata dari family yang sama. Okey, so ini sekali lagi cikgu uh, bagi tahu tak perlu salin aktiviti ini dalam buku nota. Nanti seterusnya, muka surat seterusnya, cikgu akan beritahu mana yang perlu disalin. Hanya salin saja tajuk ini dan seterusnya kita sambung muka surat lain. Okey, pelajar. Ini adalah muka surat 94. Okey, dengan ini ialah rumusan. Dengan aktiviti ini kita dapati bahawa, okey, peratusan adalah nisbah yang dihuraikan bahagian 100. Okey, nisbahnya 20% adalah 20%. Jadi pelajar ayat ini yang saya tolak tikkan tu masukkan dalam buku nota. Okey, ayat yang saya tikkan ini masukkan dalam buku nota. Okey, seterusnya contoh 16 ini juga ada uh, uh, juga dalam buku nota. Okey, salin yang ditanda yang ditanda tick tu dalam buku nota selepas tajuk tadi okey so nanti masukkan apa yang saya tick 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 itu dalam buku nota okey jadi seterusnya kita tengok apa contoh 16 ini Contoh 16 ini dia kata nisbah bilangan murid perempuan dan murid lelaki adalah 3 kepada 2. Cari peratusan murid perempuan di dalam kelas. Okey, kalau kita ada informasi kita terus susun. Bilangan uh, murid perempuan dengan jumlah murid. Kalau murid perempuan, murid lelaki masing-masing ialah 3 5. So jumlah murid ialah 5. Jadi saya letak 3 per 5. Okey, tiga per ini perlu saya masuk ataupun darab dengan siapa-siapa saja supaya dia akan dapat seratus. Okey, jangan lupa ini adalah berkaitan dengan peratusan ya, carikan peratusan. So, saya nak jadikan pecahan ini kepada peratusan. Pecahan ini kepada peratusan. Okey, nak jadikan pecahan ini kepada peratusan. Jadikan pecahan ini kepada peratusan. So, saya mesti pastikan penyebut saya ialah 100%. Jadi, sebab itulah saya carilah jalan-jalan. Darabkan 20 dan saya akan dapati 60% adalah murid perempuan. So, inilah contoh yang pertama yang salin dalam buku nota. Okay, contoh yang simple sahaja. Okey, seterusnya so, ini ialah contoh 17 pun masukkan dalam buku nota. Zakaria ialah murid yang sangat jimat. Jadi sekarang dia menyimpan 30% daripada wang sakunya setiap hari. Cari nisbah wang simpanan daripada jumlah okey, wang saku dia. Jadi wang simpanan dia ialah 30%. Jadi wang simpanan harian kepada jumlah. Jumlah ialah selalunya seratus peratus kalau ialah peratusan. Jadi kecilkan nombor itu kita akan dapat jawapan dengan cara yang sangat senang. Tiga kepada sepuluh sahaja. Okey pelajar untuk soalan latih diri 4.5A. Okey sila buat dalam buku latihan dua. Okey untuk soalan ini soalan 1 Soalan satu. Adalah bers seperti contoh yang kita sudah aa, bincang tadi. Okay, jadi anda boleh gunakan langkah yang sudah diajar tadi dan tolong siapkan soalan ini. Okay, so ini sebenarnya bukan soalan yang sangat susah. Okay, hanya anda sekarang perlu aa, be, aa, apa, biasakan bahawa soalan nisbah ataupun soalan kadar kadaran kita akan melibatkan peratusan. Okey, so ini adalah untuk latih diri 4.5i. Okey, seterusnya kita akan menentukan peratusan suatu kuantiti bersama dengan keadaran. Jadi pelajar salingkan tajuk ini bersama dengan tajuk uh, contoh 18 ini dalam buku nota. So untuk soalan ini sebenarnya adalah soalan yang simple. Nanti kita pun akan menggunakan uh, format soalan begini sebagai latih diri kita. Okey, yang pertama, sila menentukan peratusan suatu kan kuantiti dengan uh, mengaplikasikan konsep kadaran. So soalan satu, kita tengok ya, soalan A. Kotak mempunyai 8 otas ribbon. Dua daripadanya adalah warna biru. So apakah peratusan ribbon biru dalam kotak itu? Jadi pelajar, apabila kita ada soalan begini, kita sebenarnya akan menuliskan satu kadaran berdasarkan apa yang sudah dibagi. Okey. Yang pertama kita akan buat dulu apa aa, yang kita kata, katakan Peratusan ribbon biru di dalam kotak adalah X Kerana ini adalah aa, kita kata aa, pemboleh ubah kita Saya tak tahu berapa peratusannya Tapi saya tak boleh tulis dengan tanda soal kan Jadi saya gantikan dengan huruf iaitu X So X per 100 kerana dia nak peratusan So per 100 Bilangan ribbon biru adalah 2 dibagi dalam soalan. Jumlah ribbon adalah 8 dibagi dalam soalan. So apabila kita baca soalan, kita sebenarnya sudah dapat sebahagian. Kalau ini kita cakap dalam kiri dan kanan, sama ada kiri dan kanan, kita akan dapat sebahagian. Ha, contoh macam ini. Okay, kita akan dapat 2 per 8 daripada apa yang ada dalam soalan. Seterusnya kita boleh buat pendarapan silang. Kalau tak nak buat pendarapan silang segaligus begini, pelajar boleh buat sahaja step by step pendarapan silang. Maksudnya start daripada sini, 8 okay, darab X sama dengan 2, uh, 2 darab 100. So, 8 X adalah sama dengan 200. Seterusnya, X sama dengan 200 bahagi dengan 8. Okay. Akhirnya kita pun akan dapat sama sahaja iaitu 25. Jadi pelajar kalau tak nak guna cara ini. Ini yang saya cakap oleh pelajar. Jika tak nak guna cara yang macam ini yang kita nampak seperti banyak nombor uh, bertabur dengan satu tempat. Anda boleh letak sahaja begini. Okay, seperti cikgu yang tunjuk dekat sini. Akhirnya jawapannya adalah 25%. Sama sahaja kalau kita tengok. Okay. Ini adalah uh, contoh yang pertama dan sila salin dalam buku nota. Okey, seterusnya kita masuk ke soalan B. Okey, soalan B dia kata puan Johar Joh nah ada 300, dia belanjakan RM15 untuk tambang pengangkutan. So berapa peratusan wang yang sudah dibelanjakan? So dari sini sebenarnya saya sudah ada satu kadaran, iaitu duit belanja per dengan duit yang dipunyai. So ialah 15 per 300 So kita tengok uh, untuk muka surat sebelah ada tak uh, keadaan ini Okay kalau tengok sini Inilah yang tadi yang cikgu sebut tadi 15 per 300 Okay so sama dia ada satu yang kita kata buat andaian Peratusan Y dibelanja eh, Peratusan duit yang dibelanja ialah Y So Y ialah per 100 Apabila dia nak carikan jawapan sebagai peratusan, pelajar, pecahan awak adalah sentiasa per seratus. So, buat dalam kaedah uh, pecahan pun boleh iaitu kalau pecahan ini penyebut nak jadi 300, nak jadi 100, macam mana. Okey, anda pun boleh fikir dalam konsep yang macam ini. Okey, dan akhirnya akan dapat jawapan juga. Okay, so pelajar kita ini adalah soalan yang terakhir untuk bab 4 ya. So minggu depan kita akan mula dengan bab 6. Eh, sorry, bab 5. Okay, latih diri 4.5 buat dalam B, buat dalam buku latihan 2. Siapkan soalan 1, 1 dan 2, A dan B sahaja. So A dan B sebenarnya ialah seperti contoh 18 tadi. Okay, dia akan bagi uh, info tentang kadaran. You susun, seterusnya cari peratusan yang ada. Dari peratusan itu, awak boleh letak per seratus. Okay. Tengok apa yang awak ada, dan per seratus. Dan seterusnya, awak boleh guna sama ada cara pendarapan silang ataupun cara kadaran yang dia tunjuk tadi. Okay. Mana-mana sahaja yang tak faham, sila beritahu Jego. Okay. So, ini untuk last untuk bab empat. Sekian, terima kasih.